Okey, assalamualaikum sih. Waalaikumsalam. Kita duduk malam sih. Ni kita duduk. Ha? Escape Penang. Escape Penang. Bak naik go tu, go tu dia. Tinggi khum. Tertinggi dunia ada world record ah. Tiup-tiup dia. 1111 meter. 1111 meter. 1 kilo lebih lah. Oh, jadi banyak dia, aktiviti adventure hot antara flying fox, wall climbing, free fall, obstacle kita panggil kat sini macam-macam, monkey business, gecko tower, tropis yang macam circus tu pun ada. Slide banyak. Jom. Jom, angkat mana? Itulah kata nak kita. Oh, kena pre. Tak ada. Ber deh. Si, mau ada luar trek ke luar pendek? Luar trek. Ada luar trek. Ada luar trek. Apa kan luar trek lalu? Ingat kau luar pendek kan itu aku suka pakai. Luar trek panjang. Aha. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Nama. Boleh. Terima kasih. Namamu. Sama-sama. Okay, assalamualaikum. Inilah kawasan-kawasan apa tu Escape Penang. Ni hak dia kata untuk santai-santai ni ya. Sementara buka water play. Water park. Lah ni tu sebab musim-musim ni ni yo peraturan bagus sikit. Mula-mula ni yo buka adventure dulu. Ha, adventure. Adventure ni macam aktiviti lasok lah. Ha, aktiviti lasok. Kena lasok dah biar jatuh. Ha, lah gitu. Pukul 2 lepas ni baru buka water play. Water play. Ha. Okey. Okey, baik. Terima kasih, bang. Ni. Oh, ni. Aksi. Ni Aksi. Ni Aksi. Ini asyik. Dia tak ada. Dia tak ada. Dia tak ada. Dia boleh ambil air. Dia pasal Asif cakap dia tak takut. Asif, tak takut? Tak takut. Tak takut kata. Tak takut. Biar kita takut. Kalau guli pun ni. Kalau guli pun tak takut. Yeay. Yeay. Relax ya. Yeay. Lepas ni dia. Yang ni kita punya ada longest tube in the world ni. Tapi dia punya starting point dekat sebelah sana dan dia akan landing sebelah sini. Ya tengok tu lah. Ni ada longest tube lah. Longest tube. 1111 meter. Nampak ya? 1111 meter. Oh ni. Bayu tu. Bayu apa? Panjang tu. 1111 kilo. 1.1 kilo. 1 kilo satu lah. Oh, 1.1 kilo. The longest tube. Peher tu. Aloh. Okey, jadi lah ni kita nak pergi dekat adventure dulu. Sebabnya dia buka adventure dulu. Pukul 2 tutup. Bahagian adventure pukul 2 kita tutup. Lain pukul 11.30 kita ada 2 jam setengah lagi. Barulah pukul 2 akhir buka pula water play. Oh, 12 saat. Rekod paling lama. Paling pinggang sikit. 12 saat rekod lah ni. Okey, maaf. Lalu. Pasa. Okey ya. Untuk first time okey lah. Jadi. Tiga. Em ke. Tak apa ni. Dia tunggu di. Oh no. Di para. Dalam. Asik kan. Jalan tu. Rekod lah ni. Kaki. Ah. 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 Ah.
Kalau boleh. Yeay. Mana benda? Pala benda. Halo, pada muka pala yang muka mung. Tengok lagi. Tengok ah tengok. Dah. Okey, mari sini. Dah. Apa boleh? Okey. Okey. Sedia dah. Yakin kau? Boleh kau? Boleh, cikgu. Boleh ke tak? Kalau boleh kan? Yeay. Boleh. Ah, boleh. Oh, okay, oh, dia kata. Ni guna kau ni, pakai kata. Minta kata. Tadi you nampak ke? Ya, dia tanya. Tadi you nampak? Nampak. Oh, buka. Tak boleh. Logok ni. Dikit ni. Tak boleh. Kena mana? Kena mana? Tinggi. Tinggi pun. Pada situ lah. Memang situ. Ada situ kan. Oh, terang. Alam ni. Tolong tiga. Haa. Haa. Air sikit lagi ni. Jangan balik ni macam. Mula. Mula dah. Okey. Ni boleh dah? Nak tu tinggi ah. Ah, boleh dah. Mana dia tinggi tak ada minta boleh. Eh, tinggi. Okey, jom pan ni kita akan race, kita akan main wall climbing ni. Eh, dah. Tunggu. Tunggu. Alba kita. Alba dulu. Wah, betul ni wan. Takkan nak bawa lekat pokok wan ni. Kakak nak dia. Naik kakak. Leh. Nak main ni aku nak kau tak berhati ya ni. Oh. Nak naik biar hati. Dia tak pacar. Apa kat subuh aku naik gun. Biar tak beti. Bawa bai mung. Wah. Mama tengok pandai tak jaya suka lu. Ye anti. Kalau menau. Jangan nau. Mana? Jangan nau. Nah, pecah mulut nau. Ji, pegang ni. Okey. Kasih duduk. Kau takut eh? Nali ni. Duduk. Mana? Debami. Cepat apa kapo? Debami. Tak boleh. Takut. Dengar. Boleh. Tak, bahaya. Ye. Bahaya ni takut ni. Yang ni lah. Boleh. Boleh. Si duduk je. Takut gitu. Duduk je. Kocok. Ya, tolok jatuh. Tak. Duduk. Bedu kan, bedu? Pan ni bedu pula. Allah, takut aku gerung. Eh, takut kita. Tak jatuh. Mi, bahaya mi guru mi. Duduk. Dah, asyik duduk dulu. Duduk gini. Eh, tak boleh. Boleh. Ada pakai tali. Pakai tali putih ni. Ada tali. Pakai tali. Tak apa ni, saya pegang. Ya, pakai dah belakang tu. Oh, ni tengok. Oh, ramah lah, asyik. Ramah tengok lah. Cepat, asyik. Cepat. Eh, tak apa mi. Yeay. Aduh, ada lah. Ayo, ada ke? Nala kita. Pegar dulu. Asyik pegar dulu ni. Dua tangan. Pegar dulu. Ay, tak, lucu pula. Takkan lucu. Pegar dulu. Pegar gini. Ay, jangan. Jangan sorok. Jangan sorok. Okay. Pegar. Lalu pegar apa sorok? Okay.
Eh, tak boleh. Boleh, boleh. Eh, tak boleh. Tak jatuh. Tak jatuh. Tak jatuh. Tak jatuh. Tak jatuh. Asyik pegang dia ni, dua tangan. Pegang dua-dua ni. Pegang dua-dua. Yeay. Orang tunggu? Orang tunggu. Ha? Main kuala lah. Tak boleh main kuala takut. Tak boleh tunggu lama tu. Bismillah. Bismillah. Ni pergi sini, pergi sini. Tak, bismillah kan dengan Nisa. Sagi, sagi tangan. Dia kena pakai dua. Ni boleh mi. Ye. Oh, pakai kau ni. Boleh. Boleh. Ha. Sagi, sagi, sagi. Ye, ye, nepek dah ke ya? Tak, aku tunggu. Ha, aku tunggu dah gambar bawah ni. Satu. Ya, kan dulu. Ha, jangan pedih adik. Ha, dah udah. Ha, apa? Kita buat dia kita. Okey, tak apa, sini, sini, sini. Go. Eh, eh, aduh, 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 eh, oh, mana, mana, oh, minjal, minjal, eh, eh, yeah, yeah, mana, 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 yeah, panda, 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 minjal. Ha? Ambil dah, jam. Ha, bandar, bandar. Eh, kenapa lagi? Ya. Ber. Oh, nak jalan. Ha, gila lah. Ha, duduk lah. Ber. Oh, no. Oh, gila, lucu. Ber. Kau mana? Kau mana ni? Ah, bela. Tukar pok yo. Bela. Oh, okay. Lot oleh lagi. Ni bela, ni bela. Okay, bela. Tak ada, bela. Tak ada. Oh, bah. Gatu mati yo. Ah, bela. Dua tangga. Oh, baiklah, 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 Pas nak ada takut ni. Aku ada. Apa lo Pau Sini. Okey. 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 Hey. Ciao. Ayey. Uyul. Dia dah Dah leh ni. Dah dah. Oh. Cuma. Cuma. Eh, tak kita. Dah leh ni. Kita naik hore pula. Hore mau yolo. Dari laju. Mana hore? Mana ke? Ada tu. Ni ni dulu. Baru aku ikut belakang. Eh, mai ikut. Oh, dia kan laju. Eh, sini. Oh, laju. Hey! Woohoo! Hey! Oh!
Sorry, sorry. Tajuk ni. Mari ya. Eh? Lu. Eh, benda wadah ni ke? Tak ada leh. Tunggu dia ni. Ha? Tunggu main kita berdua. Murid celah. Baik, murid celah aku. Eh, murid celah kaki aku. Okey. Ada gila. Ada main. Main lah. Oh, baik celah aku, murid celah aku. Oh, lem nak bang. Ah, budak ni. Ah, kan dah. Okey. Ni, ah aku. Ah. Ni. Ah. Lepas eh. Ah, tengok. Aku tak pergi dah mual pak. Okey. Ada tak? Ada tak? Kita ni kita naik hok ni hok panjang kali ni. 1.1 kilometer ni dah. Ya. Dua sini naik. Asy. Mari kita naik dua. Mari siapa pergi ya? Oh min dah hok kan. Itu. Mati bah. Mati. Ini laju lah. Ha. Wuh ti. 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 Malu-malu la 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 la.